柔佛新山范围再次飘逸阵阵的化学恶臭味，家长最担心的莫过于孩子上学念书的健康状态。教育部长法迪娜就表明，部门呢还在密切关注污染情况，同时会在听取卫生部等机构的建议之后呢，再决定是否要向污染范围内的学校颁布停课令。Dari semasa ke semasa, kita akan mendapatkan nasihat dari daripada agensi-agensi yang berkaitan, Kementerian Kesihatan dan lain-lain agensi untuk memastikan bahawa pencemaran ini terkawal dalam aspek memastikan suasana pembelajaran itu kondusif. Sebab itu saya sebut tadi bahawa dari segi garis panduan itu mesti dipatuhi oleh semua pihak, khususnya pihak pentadbir sekolah, mesti mengambil langkah-langkah yang telah pun kita gariskan di dalam garis panduan kita.法蒂娜今早在居然为全国技职教育和培训日庆典主持开幕之后指出，受影响学校是要暂时关闭或限制户外活动，教育部会等待相关单位的建议再做定夺。不过根据媒体报道，是姑来泰丰华小家协主席曾国荣证实，校方已经宣布暂停户外活动，同时为学生派发口罩。截至今天中午，没有学生因为化学异味感到身体不适。